Bismillahirrahmanirrahim. Keputusan itu menggerunkan musuh dalam kalangan golongan munafik yang menjadi musuh dalam selimut dan gunting dalam lipatan. Selain itu, tindakan Khalifah juga menakutkan mereka yang rapuh imannya sehingga diperdayakan oleh nabi-nabi pembohong dan pemimpin-pemimpin yang khianat. anak Abu Bakar melepaskan Saudara Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu dalam keadaan negara dikepung oleh bahaya. Tentera Usamah dia suruh pergi juga Saidina Umar Nasihat tak berdali, Abu Bakar tak berdali. Ini kebijaksanaan Abu Bakar. Sebagai perang psikologi Ha, perang semangat yang beri semangat pada orang Islam dan menakutkan musuh-musuh Islam musuh-musuh Islam kata Islam ni kuat lagi jangan buat main dalam keadaan orang meretak keliling kuasa besar dunia berani lagi pergi lawan Rom. ini perang psikologi perang semangat akhirnya golongan penderhaka itu melihat kehebatan Islam yang tidak mungkin dipadamkan cahayanya. Walaupun Rasulullah SAW telah wafat. Ini memandatkan bahawa, menandakan bahawa dakwah Islam tidak terhenti dengan kewafatan Rasulullah SAW. Bahkan hukum syariat Islam yang disampaikan oleh baginda wajib diteruskan oleh penganut yang setia. Menunjukkan bahawa Islam tidak mati dengan mati, mati Nabi Muhammad SAW. Hukum syariah dia mesti dilaksanakan. Pemerintahan dia mesti diadakan. Tak boleh tinggal pemerintahan Islam ni. Kalau tinggal pemerintahan Islam, khianat orang Islam akan jadi hina. Dan dihina oleh orang. Ha? Oleh kerana itulah sahabat-sahabat Nabi menyambung tugas memerintah negara. Bukan macam hari ni orang Islam kata tak apalah, tak meretah apa. Supaya daripada dia meretah apa. Tak meretah dengan Islam. Orang Islam jadi hina. Dihina oleh orang, tak sedar ke diri. Dua main oleh orang, tak sedar ke diri. Atas dunia hina, di akhirat pun jadi hina juga. Jangan buat main-main. Tak boleh. Mesti berusaha Islam itu memerintah. Kuasa politik Islam melaksanakan syarahan mesti ditegakkan. Ini wajib Bukan sunat ha? Walaupun pardu kipayah Pardu kipayah yang sangat besar Tak boleh diabaikan Pardu kipayah yang jadi fardu a'in Bila Islam dalam keadaan bahaya Kita orang Melayu pardu kipayah ni semayang-mayang je Hatu je je, tak ada hak lain je Hatu saja. Ini terlalu jahil dalam bak agama Penjajah telah menenggelamkan kita dalam kejahilan Terlalu lama sangat dijajah oleh musuh Islam Umar radhiyallahu dan generasi awal ialah kumpulan pertama yang melangsungkan perjuangan Islam selepas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya tugas itu disambung oleh kumpulan yang disebutkan oleh Rasulullah akan tetap wujud sepanjang zaman dan di seluruh dunia bukan sahaja di tanah air umat Islam. Akan ada kumpulan Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazalu ta'ibatun min ummati zahirin 'ala al-haq, la yadhruhum man khadalahum hatta ya'tiya amrulllah wa kadhalik." Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Maksudnya akan tetap ada dalam kalangan umatku satu golongan yang bangkit berjuang atas kebenaran menegakkan Islam. Mereka tidak boleh dihapuskan oleh sesiapa yang mengecewakan mereka sehinggalah datang keputusan Allah hari kiamat dan mereka tetap berada dalam keadaan sedemikian Nabi dah sebut agama Islam tak mati walaupun kerajaan dia jatuh akan ada kumpulan yang memperjuangkan Islam akan ada walaupun tak menang akan ada kumpulan ini ha? akan tetap ada sehingga hari kiamat bila nak kiamat mati habis orang beriman tak ada lagi kalau selagi doa kiamat akan ada kumpulan ini. Dan Nabi kata talzamu jama'atal muslimin wa imamahum. Kamu dah lah bersama kumpulan Islam dan pemimpin mereka. Ha? kena bersama kumpulan Islam ni disebut dalam hadis yang lain riwayat Imam Bukhari. Maka benarlah firman Allah Subhanahu taala. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum man yartadda minkum an فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون wa man yatawalla Allah wa rasuluhu walladhin amanu fa inna hizba Allah humul ghalibun surah al maidah maksudnya wahai orang-orang yang beriman sesiapa antara kalian antara kamu berpaling tadah daripada agamanya jadi murtad maka Allah akan mendatangkan suatu kaum satu kumpulan yang dia kasih akan yang dia kasih akan mereka dan mereka juga kasih akan dia akan Allah. Mereka pula bersifat lemah lembut terhadap orang-orang yang beriman dan berlaku tegas gagah terhadap orang-orang yang kafir. Mereka berjuang dengan bersungguh-sungguh di jalan Allah dan mereka tidak takut kepada celaan orang-orang yang mencela. Yang demikian itu ialah limpah kurnia Allah yang diberikan diberikannya kepada sesiapa yang dikehendakinya kerana Allah Maha Luas limpah kurnianya lagi meliputi pengetahuannya sesungguhnya penolong kamu sekalian hanyalah Allah dan rasulnya serta orang-orang yang beriman yang mendirikan sembahyang dan menunaikan zakat sedang mereka rukuk tunduk menjunjung perintah Allah dan sesiapa yang menjadikan Allah dan rasulnya Setiap orang yang beriman itu penolongnya, pemimpinnya. Maka berjayalah dia. Kerana sesungguhnya golongan yang berpegang pada agama Allah. Itulah yang tetap menang. Sama ada menang dunia, akhirat atau menang akhirat. Bermakna Allah Ta'ala tak matikan Islam. Kalau berlaku macam mana pun, tak mati. Akan ada kumpulan yang mempertahankan Islam. Menegakkan Islam kumpulan ini dinyatakan sifat-sifatnya. Yang pertama yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah Taala kasih pada mereka dan mereka kasih kepada Allah. Iaitulah mereka menegakkan Islam yang menyeluruh bukan Islam separuh-separuh. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Jika sekiranya kamu kasih kepada Allah, ikut aku ikut Nabi Muhammad. Allah Taala fatih kepada kamu ikut perjuangan Nabi daripada Mekah sampai ke Madinah. Ha, daripada semayang puasa sehingga menegakkan kerajaan, menegakkan pemerintahan, berhijrah. Berhijrah itu menegakkan kerajaan. Daripada awal sehingga akhir Islam yang menyeluruh itu sifat yang pertama. Kalau kumpulan Islam tu tak ada sifat ni maka tak cukup sempurna. Dakwah saja. Dakwah sana, dakwah sini ajak orang masuk Islam, tolong sana, tolong menegakkan kerajaan Islam tak ada dalam perjuangan dia tak cukup tak cukup syarat syarat yang pertama mesti menegakkan Islam yang menyeluruh kuasa pemerintahan ini perjuangan Nabi-Nabi alaihi wassalatu wassalam mesti kalau dakwah, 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 dakwah tak ada perjuangan untuk menegakkan kerajaan ikutlah perik kita dakwah dah ha, tak boleh tak habis, tak sempurna. Ini ayat ni menegaskan. Yuhibbuhum wa ikut semua perintah Allah Taala. Itu maksud dia. Adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin. Merendah diri terhadap orang-orang yang beriman, menunjukkan keberanian terhadap orang-orang kafir. Ini sifat yang kedua. Dengan orang Islam dia rendah diri. Dengan orang kafir dia berani. Dengan orang Islam Balas-balas pun boleh maaf Beza pendapat pun boleh maaf Khilaf-khilaf pun boleh maaf Perbezaan pandangan boleh maaf Dengan orang kafir Berani tak tunduk sekali-kali Ini dengan orang Islam berani Pasal wahabi tak wahabi Asyai rahmat salah ni akhullah Berani sangat Dengan orang kafir nakut baik Ini bukan sifat kumpulan Islam Haa Syafi'i, Hanafi, Hanbali, Maliki, mazhab-mazhab ni Sunni, Syiah, Khawarij khilaf dalam masalah mazhab. Tapi boleh maaf. Khilaf masalah dalaman. Ha, masalah dalaman. Bukan ulama-ulama ni boleh buat kita antara satu sama lain. Contohnya kita Bulughul Maram. Karang Ibnu Hajar. Ibnu Hajar ni ialah seorang alim mazhab Syafi'i. Kalangan kita bulul maram, kita hadis. Syarah bulul maram ni As-Sanani. Orang ahli Syiah. Syarah kita bulul maram. Sekarang. Tolong syarah kita bulul maram Ibnu Hajar. Orang Syiah. Tak balah. Dia tulis pandangan-pandangan dia dalam kitab itu. Kita tak setuju itu cerita lain, masalah cabang. Ini adil latin alal muminin Meredah diri terhadap orang yang beriman. Kita bagi dia pendapat Tak kelari, tak perang, tak balah Tegang Kita nak pegang dengan pendapat kita Dia pendapat dia masalah orang, Tak ada masalah, tak berpacau Aizzatin <Sessizat> <Sessizat> alal kafirin Hebat menghadapi orang kafir Ni dok dengan orang Islam hebat Dengan orang kafir nak kuat pahit Senyak je Dengan orang kafir Ini bukan sifat kumpulan Islam ha? Yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawma la'im. Mereka berjihad pejalan Allah dan tidak takut pencelaan orang. Berjihad ni makna bersungguh. Bersungguh mengorbankan harta, mengorbankan nyawa, mengorbankan keluarga, mengorbankan nikmat Allah Taala untuk memenangkan Islam. Dan orang cela orang kata apa-apa tak peduli. Orang buat hina tak berjadi. Ini sifat kumpulan Islam. Ha? Yang pertama, Islam menyuruh, Yang kedua, merendah diri pada orang Islam. Berani orang kafir. Yang ketiga, <tuh> ha? berjihad. Zalika fadullah yu'tihi man yasha' Itu kelebihan yang Tuhan beri pada siapa yang dia kandaki. Wallahu wa'alaikum Allah Ta'ala mahluah kunianya lagi bahawa mengetahui. Hanya orang yang Tuhan pilih saja Boleh duduk dalam kumpulan ni Yang Tuhan tak pilih Dia lari Duduk sekejap lari Tak tahan Tak tahan sabar ha? Ada Duduk dalam kumpulan Islam Tak tahan lari Lari Bukan Allah Ta'ala uji Allah Ta'ala akan cuba Kumpulan Islam ni Dia uji oleh Allah Ta'ala ha? Allah Ta'ala yang beri kelebihan Pada siapa yang Tuhan nak pilih ada orang ilmu tak ada, pengetahuan tak ada, semangat dia tinggi dengan Islam, tak lari dengan perjuangan Islam. Siapa mati? Perjuangan Islam. Ada orang Badui zaman Nabi, orang Badui zaman Nabi. Badui ini orang darat. Tak alim, tak ada ilmu. Bila berperang Nabi panggil nak beri ghanimah. Nak beri harta rampasan perang bagi dia. Dia kata, Ya Rasulullah Bukan ini tujuan saya berjuang Tujuan saya berjuang Ayakuna sahmuhahuna Saya mahu anak panah musuh kena di leher saya Dia kata ke Nabi Bukan saya nak ni, saya nak saya mati Anak panah musuh kena sini Nabi kata, InsyaAllah Orang baru ini mati syahid Di medan perang Ada orang begitu Ha? ada orang jadi penulis penulis wahyu Nabi Latif yang penulis wahyu murtad keluar daripada Islam menyeleweng terpesong ada dalam zaman Nabi pun ada baca ni yang tak tahan diuji tuan sebut lagi inna waliyakum allahu alladhina amanu alladhina yaqumuna as-salah wa yutuna az-zakata wa hum kumpulan Islam ni berwalikan Allah rasulnya Berwalikan Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasul jadi pemimpin, jadi penolong, jadi petunjuk. Waladina amanul ladina khaimun salawiyutun azka wa hum rokaun. Dan pemimpin dia orang yang beriman, yang mendirikan sembahyang, yang menunaikan zakat, yang tunduk pada Allah Taala. Pemimpin dia pemimpin yang taat pada Allah Taala, bukan pemimpin yang fasik, pemimpin yang taat sembahyang. Pemimpin yang tak lekat ibadat dia. Yang tak lekat hubungan dengan Allah Ta'ala. Pemimpin yang bakhil. Yang kedekut tak meluarkan zakat. Ini bukan pemimpin Islam. Jadi pemimpin semayang tak. Tak siapa apa sokong dia. Dia WPT dia. Dia WPT. Kerana WPT. Tuhan kata tak. Pemimpin yang mendirikan sembahyang. Yang menunaikan zakat. Yang tuan pada Allah Ta'ala. Ini pemimpin Islam. Ha? Walak setia pada Allah dan Rasulnya. Ini. Ini kumpulan Islam yang disebut. Barang siapa yang duduk kumpulan ini, Allah Ta'ala janji kemenangan dunia, kemenangan akhirat. Ataupun mati di dunia. Dapat kemenangan akhirat. Janji Allah Ta'ala. Perkara yang disebut, Baginda dalam salam, terbukti berlaku apabila Islam ditegakkan pada zaman wujud kerajaan Islam yang melindunginya dengan mendaulatkan Islam, bahkan Islam tetap berkembang pada zaman tiada kerajaan yang mendaulatkannya. Setelah Khalifah Islam yang bertaraf kuasa besar runtuh, satu tahun dulu kerajaan Islam hilang, jatuh kerajaan Uthmaniyah. dengan sebab kelemahan-kelemahan dia sendiri. Orang Islam sokong orang kafir Untuk jatuhkan kerajaan Uthmaniyah Orang Arab pakat dengan orang putih Orang Melayu pun berkawan dengan orang putih juga Macam-macam sedikit-sedikit saja yang lawan penjajah Terpesong Menyebabkan kerajaan Islam jatuh Jatuh kerajaan Islam Sehingga tanah air orang Islam dijajah Ditakluk oleh musuh dibahagi-bahagi sama mereka. Utara Afrika, Syria, Lebanon, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, beberapa negeri Afrika dia jajah oleh Perancis. Mesir, Sudan, Yaman Selatan, termasuk negeri Teluk, termasuk benua India, termasuk Malaysia, Dijajah oleh Belanda. Belanda. Nah, dijajah oleh British. British. Indonesia dijajah oleh Belanda. Dia bagi sama-sama dia. Dia bagi negeri Islam ni. Sama-sama kuasa barat. Ha? Kemudian utara Semenanjung. Dijajah oleh Buddha Thailand. Dikuasai. Dia bagi sama dia. Ha? Champa dijajah oleh Perancis. Filipina dijajah oleh ha? oleh Sepanyol kemudian mereka ditakluk dia bahagi-bahagi negeri Islam di Asia Tengah dijajah oleh Soviet dan China Komunis dia bagi sama-sama dia negeri, negeri Islam ni orang Islam dihancur leburkan walaupun Islam dihancur leburkan agama Islam tak mati cahaya Islam tak mati Islam tetap dipelihara oleh Allah ada kumpulan Islam yang mempertahankan Islam. Sehingga penjajah ni bunuh pemimpin-pemimpin dia. Tembok, penjara, tangkap, buang negeri. Ah ha, bunuh berapa orang dibunuh tak mati perjuangan Islam. Ada. Apa yang berlaku pada hari ini? Orang Islam yang dibuang di Amerika, dia buang di Eropah, mengembangkan Islam di negeri orang putih mengembangkan Islam di Amerika dan di Eropah. Pengawal Islam masuk ke negeri barat. Termasuk negeri komunis sendiri. Perkembangan Islam berlaku. Cahaya Islam ni macam air banjir tak ada sekat. Walaupun negaranya tak ada, kerajaannya tak ada, Islam tak mati. Dipelihara oleh Allah Ta'ala, kumpulan Islam tu ada. Menandakan mu'jizat Nabi. Nabi kata, urusan agama ni akan sampai ya belu ma balagha nahar di mana sampai siang dan malam Islam akan sapa kata Nabi betul sungguh Islam sapa di mana ada siang dan malam di seluruh pelosok dunia ha? ketika Kamal Atatu At yang bermaharaja di Turki membunuh ulama-ulama ulama yang bagas sebang dibunuh bagas sebang dia kena bunuh Bang dipaksa dalam bahasa Turki Quran ditulis dengan tulisan Rumi Dibunuh pemimpin-pemimpin yang cuba nak balik pada Islam Dibunuh Tapi tak boleh bunuh Islam ha? Seorang pemimpin Islam Turki Said Badi Uzzaman Said Nursi Ditemui oleh Syekh Azhar pada masa itu Syekh Bakhid Al-Muti'i Syekh Bakhid ha? jumpa dengan Said Nursi tengok keadaan orang Islam di Turki Said Nursi kata saya melihat Turki sedang mengandung Eropah juga sedang mengandung Turki mengandung anak yang melahirkan barat melahirkan barat melahirkan pahaman Kristian Eropah mengandung melahirkan anak Islam kata Sa'in Nursi ini berlaku pada hari ini kebangkitan Islam berlaku di seluruh pelosok dunia sehingga jumlah orang Islam di Eropah sudah sapa juta dan mereka pun juta walaupun tak sapa sama dengan jumlah penduduk dia perkembangan Islam berlaku masa yang dia tekan masa yang dia tekan Islam orang nak tahu Islam ni apa dia duduk tekan sangat Islam ni apa marah sangat ni Maka orang kaji Quran Baca Quran Baca terjemahan dia Kaji-kaji masuk Islam Ini berlaku Orang cerdik masuk Islam Orang bodoh tu kata macam-macam Orang cerdik masuk Islam Orang bodoh kata macam-macam ha? Orang Islam orang bodoh pun ikut sama Tak tahu Yang cerdik-cerdik Orang Eropah ni masuk Islam Orang Eropah orang putih yang masuk Islam Dia mengaji kita Melayu, Islam ni bakar keturunan tak mengaji ha, itu jadi begitu jadi terbalik, ini kita kena sedar kita kena mengaji, jangan tak mengaji bakal mengarahkan agar semua tentera usama berkumpul di jarak, Wallahu'alam